Saya rasa kerana masa pun dah hampir tamat. So dalam tempoh mutakhir ini, saya rasa tak ada banyak beza. Pada pandangan saya, akan dibubarkan, saya rasa selepas persidangan majlis raja-raja yang akan berakhir pada 28 hari bulan Februari. So mungkin selepas 28 hari bulan Februari lah, selepas majlis raja-raja, mungkin pun serentak, kerana masa ini boleh jumpa yang juga agung untuk berkenan bersama-sama. So saya rasa kalau satu bulan ini untuk kerajaan negeri buat lebih awal, saya rasa tak banyak beza lah. Pertama, yang kedua, SPR pun tak akan cepat-cepat isytiharkan hari pencalonan ataupun pemohon undi, kerana itu SPR pun telah cakap hari ini bahawa itu kuasa SPR. So kalau kita lihat dalam tempoh ini hanya berbeza satu bulan, itu SPR memang boleh lambatkan. Kerana kalau kita lihat selepas tahun baru Cina ialah 25 kan? 25 yang hari terakhir, 24. So 25 lah. So yang Johor dan Negeri Sembilan 21 Mac lah. So berbeza hanya sebulan saja. So SPR cakap ikut dia punya kuasa, dia boleh tetapkan tarikh pilihan raya 60 hari. So kalau you buat awal, dia tak mau layan, dia pun boleh tangguhkan sehingga hari pembubaran diumumkan oleh Barisan Nasional atau oleh Perdana Menteri. So di sini saya rasa selagi SPR mengikut rentak ataupun telunjuk daripada BN, sama ada awal atau lewat atau serentak, saya rasa dalam saat-saat mutakhir ini tak ada banyak perbezaan. Dan di sini saya pun nak tanya mengapa SPR tak mahu sahkan sama ada mereka telah terima dakwat. Dakwat hitam lah. Dakwat kekal. Yang mereka sebut bahawa mereka baru buat tempahan. So saya pun tak tahu sama ada tempahan sebelum ini atau sudah sampai atau tidak. Kerana kalau kita baca surat khabar, dia cakap sekarang ini mesti 4 bulan. Kalau baru buat, mana sempat untuk beraya. Dia tak mau cakap bila dia tempah atau sama ada sudah datang atau bila akan sampai. So kalau macam ini, adakah dakwah kekal akan terus digunakan? Kalau tidak, saya rasa ini akan mencemarkan PRU 13. So, kita harap SPR boleh jelaskan sama ada dakwah kekal sudah sampai atau tidak. Dan kalau belum sampai, bila akan sampai? Adakah sempat untuk PRU 13? Kerana sekarang ini diwajibkan di bawah undang-undang.